Aku tak suka lah suasana kampung je ni. Aku lebih suka yang jenis rumah. Apa? You can. Siapa nangis? Okay. Jalan ni kalau jumpa kunci aku tak tahu pergi mana eh. Aku jalan ni guys. Aku jalan ni guys. Guys. Mana ni guys? Apa ni tarian? Oh, macam nak menari. Jangan menangis, oi, ayahku, oi. Ini. Cara apa ini? Entahlah, aku pun tak tahu apa aku buat. Yang penting kita kena jalan, straight. Kena. Ay, aku pening ah. Jangan masuk weh, kalau tak glitch sekali lagi. Jangan dibuat masuk. Bodoh sampai menang. Aku nak pergi mana ni guys? Perlukah ada jalan lain? Oh my god. It's freaking me out, man. Oh, itu dia, guys. Kunci punya. Kunci, okay. Kalau kita ketahui kunci, kita kena belah pada tempat ni, ya. Belah lah. Mampu pergi kat dia nak menangis ke tak. Aku nak save sekarang ni. Save dulu. Tak kunci, kan? Save dulu. So, yeah, okay. Tak ada yang boleh. Okay. Ada some progress. Tak boleh caw dari tempat ni. Tolong. Tak boleh. Tak boleh makan tolong. Tak boleh makan perhabis tolong tu. Okay. Ah, kita dah bebas daripada tempat menangis tu. Bodoh. Dia tadi dah fokus nak. Ah. Ni. Oh, kasut aku cantik lah. Timberland. Okay. Apa punya puzzle? Okay. Oh, Zat. Zat. Oh, sini puzzle ni. Sekejap. Aku? Dia? Okay, masuk dalam. Kalau nak ke sana, kena masuk almari, lepas tu dia telah.
Bot, bae. Okay. Kita tunjuk belah sana. Belah sini lah kan. Dan so tu. Atau aku kat sini dah. Oh, okay. Tapi tak ada nak pergi sebab tak nak patuh ni. Oh, ada jalan. Okay, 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 okay. Ada patung di sini ya. Sini, sini, sini. Ke sana. Okay. Okay, tak ada apa tinggal. Ui, macam ni pula ada agak. Alamak. Okay, kak. Saya ingat sikit lah kan. Saya ingat sikit lah. Mambil saya ingat sikit. Okay. Allah. Tak ada apa. Dia dah kena saya ingat sikit kiri lah guys. Okay. So, bismillahirrahmanirrahim. Cantik. Sini pula last. Okay, bisa nak? Eh, tinggal apa? Kan nak patah balik seksa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Woo! We are back from the dead. Okay, mari ya eh. Oh, oh, okay, okay. Please, saya tak nak apa dah. Switch. Seramlah suasana macam ni. Pandai pun buat. Eh. Hujan ke? Tah. Apa yang tu dengan atas pulau aku ni? Ada orang menangis tapi straight ke apa ni? What the heck is that? Takkan tu daripada perempuan yang daripada home sweet home sampai pertama. Apa nak perempuan sekolah mati? Tak mau dia tu. Dia tu sakit bye. Lari ni. Alamak, kunci ni. Ni je lah. Buat pukul tebal dah. Okay, lampu dah padam. Itu bangang. Itu sememangnya bangang. Wah, semakin intens game ni. Intens, intens. Save dulu. Chain. Mana nak potong rantai tu?
Ana. Kak kecil. Oh. Come on, man. We gonna fight all day? Huh? How to see him? We gonna fight all day? Come on, man. Come on. I don't afraid of you. Come on. Come on. Entahlah nak potong tu macam mana. Betapa lama dia tu. Ya Allah. Dia hidup kembali, guys. Aku tak tahu lah, pigat. Masa dia matilah aku. Oh, dia mati aku. Oh. Guys. Muka dia, guys. Akhirnya, guys. Aku nak pergi kat mana pergi tu? Aku lupa lah mana tempat yang dia ni jalan macam moonwalk, bye. Alah otak dia. Okey, aku tahu dah kat mana. Aku dah tahu kat mana. Aku dah sikit otak lah sekarang, guys. Game ni menyesatkan aku. Bukan menyesatkan diri, agama aku apa dah. Maksud aku game ni buat aku sesat jalan. Macam mana nak tahu benda tu potong ke tak? The heck? Bodohnya. Bodohnya. Aku nak makan telur. Aku nak makan telur. Eh, speak kulu. Where are you? Okay. Dia muncul kat situ pula, guys, tadi. Sudah kembali, guys. Hei, gelak tu jangan gelak sangat macam orang jantan, boleh tak? Tak lah, hantu dah, tapi janganlah. Ni kan, muka ada lah mirip perempuan sikit lagi kan. Where are you?
Déjame llorar. ¿Te alucinas? La caga, cube. Lari. Aku nak lari, aku nak lari. The freaking ghost is freaking retarded, man. What the heck is this? What the heck? Is that one? Oh. Okay, safe. Let's get it, boy. Kita safe. Kita safe. Jangan tidak safe. Aku jalan saja, guys. Sesat pun sesat. Aku rasa macam ada progress. Okay, ni pisau yang... Oh! Alah pungkuk ayah. Alah pungkuk ayah. Wah! Cucuk! Mahang betul! Woi! Okay. Okay, lari! Cucuk! Ha? Apa dia? Mat lah! Oh, kau jalan mati ni. Telok pun jadi lah. Apa benda gila? Okay, kita dah tadi kita dah save kan. Hei, ni geram ni. Okay, ni pisau dia. So kalau kita tak ambil lagi, miss kita selamat lagi lah. So pintu ni terbuka. Okay, pintu ni kita boleh masuk. Boleh disembunyi ya. Okay, kita boleh ambil kot. Ambil. Okay. Lepas tu kita kena di sini. Okay. Okay. Okay, kita caw. Wuuu. Nasib baik, baik. Tehek. Macam tu punya. Okay. Woi, badu bai. Potong terus tali sihir tu. Ha. Okay, tak boleh. Hare. Nasib baik tak boleh. Oh, tak boleh. Aku dah... Senjata aku dah macam... Padu ni. Telok. Woi, wajib telok. Telok dia function tu. Buat kita hidup tu. Telok macam telok kecil tu. Telok burung puyuh apa. Aku tak tahu. Okay. Potong lah just in case lah. Ada tali tak aku nak potong? Hello. Okay, boleh patah balik. Okay, potong.
Tali ni yang bawa baloi. Sekarang ni aku duduk pusing eh. Okay. Apa ni? Loading guys. Alamak. Apa sih kau arah? Kebangun ya Allah. Chill. Bapa tu tak chill. Okay. Ha. Oh. Oh. Macam tu nak bunuh dia. Oh mak. Okay, kita save. Kita save dulu bosku. Kita save dulu bosku. Oh. Tak boleh. Peace. Bodoh dia kat sini. Aku kena cong. Aku kena game. Aku kena game teruk bang hari ni. Aku kena game teruk bang. Dia buat celah pula full file full fa. Kau dah kan kun kena marang. Kalau pulang kan nak nak kan nak marai. Ah. Jangan keluar bahasa Thailand ah. Belah saja. Hey. Cih, macam tak mau buka. Macam tak mau buka tu guys. Bilik sebelah pula duk kelip-kelip. Kepala otak dia. Bang bang bun bang otak. Tak nampak. You can't see me. Where are you? Come out. I'm in a almari. My lawe. Oh. Hari. Oi bapak ah bodohnya. Ya Allah. Go!
买什么嘴？ 이씨. 아까 피자오 보통 로티 양가 자구 양가 자구 What the hell is this room, bro? Where the hell am I, bro? What? 아까 가 만나 오 니 맨짬 Pak hari tu. Hey. Apa ni? So. Interesting. Tangan tak ada. Sebenarnya tak ada nak. Aku tak ada nak pergi seberang. Okay, cuba kita corner sikit. Corner sikit. Macam tu. Try lah. Try. Tangan apa boleh ambil eh? Tak. Otong. Betul ke? Granny pula, my beloved granny untuk nenek siapa tak tahu. Okay guys. Oi, pintu apa ni? Durian. Apa ni kunci apa ni? Papaya. Papaya kit. Oh. Dia ada ni guys, pintu yang bentuk ada logo papaya tu guys. Alright. Faham. So kita kena hujan sekali. Okay, kita ada progress. Kita dibuka. So kita kena ambil. Kita kena pergi kat tempat yang papaya tu. Pintu mana yang ada logo papaya? Oh, pintu ni ada situ. Bukan, kita kat sana. Okay. Papaya ke? Bukan. Ni apa? Tak ada turi. Papaya. Ni lah, kunci ni lah. Okay. Nice. Durian. Kita check dulu lah, ada apa? Kukuk ada telur kan? HP ya, HP. Alamak, bilik dia sama. Slipper jamban mana ni? Slipper throwback troops. Oh, biasa ada slipper macam tu ke? Hey, tak boleh belah kan dulu. Tapi ya, slipper tu dia macam ada satu sponge. Gelembung tu tau. Macam kembung sikit tau. Macam shock kan? Rasa macam pakai Air Max Nike. Ui. So, kita masuk bilik lah banana ni. So, okay. Okay, ke sana. Gak tidur guys, gua rusak guys. Kalau lepas mouse ni mampu kita. Tak jalan guys. Sini kot. Okay. Pintu durian.
Halo, pintu durian. Jatuhin. Wih, baju bersepam. Nak haram, nak haram dekat sini pula. Alamak, dia sudah masuk. Dia sudah masuk, guys. Gratis, guys. Dia punya gelak tu janganlah seram sangat. Aku tidak boleh menyeramkan sangat lagi. Where are you? It's playtime. Yang aku tahu, dia punya English tu, dia punya lakonan suara English tu mantap. Seram. Okay, okay, kita selamat. Kita kena sembunyi. Kita kena banyak sembunyi pada hari ni. Kita punya main hantu sekarang ni orang Jepun ni. Eh, orang Jepun pula dah. Pasiam ni. Bala dia ni, bala. Bodoh. Babun bodoh dia tunggu depan tu. Alamak, mana acik bodoh. Alah, sakit je tangan aku. Alamak, ada klik belah sana pula. Guys, tolong guys, aku sesat guys. Guys, mic aku nak melayang guys. Guys, mana saving? Telok. Makan sikit, tak boleh habis. Telok. Macam mana aku boleh gembira sangat jumpa telok ni? Oh, lemak. What the heck? Oh, ni mesti puzzle lagi guys. Hey, aku nampak something. Macam perempuan gila. Okay. Sekejap aku tengok. Bilik ni macam mana? Memang puzzle lah guys. Buka boleh? Tak boleh. Memang kena pergi sana. Kalau masih ni ada apa? Okay. Try. Hey. Okay. Boleh kan? Ini kot. So, bismillah. Yes. Yes. We are here. So next we kena pergi. Kena pergi di sini guys. Guys, boleh ya? Boleh kot. Sini tak nak bantu. Oh, boleh buka pintu.